dur lah skrip tiro aku sapi fisu de. Kau kau ayah benar he. Aku sa. Hai je alani lebih sia. Nen aku kurang pada naru aku. Ah isu aku sokar awe. Tiro aku skrip fisu. Shut up.
صباح الخير. الله ما كل
محمد محمد هو ايش في جسه محمد اصبر صبرك ما كنت على وجهي يا نوم ما تعرف يا نوم